Kejohanan kriket kelayakan Piala Dunia T20 Zon B Asia 2018-2019. Malaysia berjaya mengatasi Myanmar dengan 2 larian, 11 berbalas 9 larian. Kemenangan ini memberi harapan buat skuad negara untuk muncul 3 pasukan terbaik dan melayakkan diri ke Piala Dunia T20 Australia 2020. Anak buah Sampat Pereira beraksi cemerlang memperoleh 8 wiket dan menyengkat larian pasukan Myanmar dengan hanya 9 larian. Perlawanan terhenti selama hampir 3 jam sebelum pegawai perlawanan memutuskan Malaysia memulakan larian selepas hujan berhenti. Pada ining Malaysia, Malaysia hanya memerlukan 10 larian untuk mengatasi Myanmar yang memperoleh 9 larian pada ining pertama. Mundiandi berjaya memperoleh 4 larian selain Suhan Alagradam memperoleh 7 pukulan dengan 1 pukulan out of boundary. Sekaligus menutup perlawanan Malaysia mengatasi Myanmar dengan 2 larian. Kemenangan ini sekaligus melonjak kedudukan Malaysia ke tangga ketiga dengan 5 mata berkongsi mata dengan Thailand. Malaysia dijadualkan akan menghadapi perlawanan terakhir menentang pasukan tercorok China Jumaat ini. Perlawanan yang akan menjadi penentu sama ada pasukan negara layak ke kelayakan Piala Dunia T20. Kejuaraan.